Hi, good afternoon. Sekarang Uqasha dekat Impian Resort eh. Impian Resort. Impian Resort. Makan lunch dengan Hai. Bulah hai je. Tak tahu nak cakap apa. Nampak muka awak tak? Okay. Cakap apa-apa. Bosan lah korang ni. Okay. Hari ni kita last day nak shoot. Hari ni last day kita orang dekat Morib. So, kita orang harap perjalanan syuting ni berjalan dengan lancar. Okay, bye-bye.